Alhamdulillah tuan-tuan sekalian, sekarang kita tengah zaman ujian oleh Allah Ta'ala, ya. Ujian, walau apa pun, walau arahan dari siapa, walau apa pun, semuanya di baliknya situ kita nak taat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Suka saya pesankan dalam suasana begini, sayugianya kita jadi orang yang patuh arahan. Kita kalau patuh arahan selamat, kita kalau patuh arahan selamat. Dan jangan kita mengatakan ini bukan arahan Islamik, ini bukan arahan, walau macam mana sekalipun. Walau macam mana sekalipun, kita jadi orang yang patuh arahan, mudah orang kendalikan kita, mudah urusan kita. Kalau kita bahkan nanti ni satu apa tuan-tuan sekalian, ni semua training, ya. Nanti di bawah Mahdi tu, di bawah Mahdi paling penting sekali patuh arahan beliau. Patuh arahan beliau, bukan ikut suka kita. Kalau Mahdi bawa 3 orang saja, engkau jangan apa tambah berapa orang. Kalau Mahdi bilang buat sekian saja, jangan kau lebih-lebihkan lagi. Itu semua namanya strategi tuan-tuan sekalian, ya. Oh, kenapa Mahdi bawa 3 orang? Kan baik lagi 15 orang, baik lagi 10 orang, baik lagi 300 orang. Kita form another group. Allah, nanti kau dengan whole group kau, nanti dia diterkam oleh kuncu-kuncu Dajjal, na'udzubillahi min dzalik, ya. Jangan ikut arahan, patuh arahan. Kalau zaman Mahdi bilang pergi perang. Bukan semua perang, ya. Yang ada Mahdi bilang duduk. Yang ada Mahdi bilang duduk, sembunyi dalam hutan. Bukan bermakna ikut kita punya pandai-pandai sendiri, ya, ikut pandai-pandai sendiri. Tengok zaman Hudaibiyah dulu, Nabi tahan, buat janji dengan orang-orang kufar Quraisy, tahan sampai Sayyidina Umar sudah gergeten, sudah geram. Kalau boleh nak suruh perang, dia nak perang, nak suruh lawan, dilawan. Tapi sampai dia ngadu sama Bakar bilang taat sama Rasulullah. Ini Rasulullah tahu apa yang dia buat, betul tak? Kemudian lepas tu langkahnya mundur selangkah, 2 langkah, 10 langkah, tetapi lepas tu maju berlangkah-langkah sampai sekarang tak stop langkahnya. Begitu, ya. Begitu. Jadi kita jadi umat Islam ikut contoh Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kita patuh arahan, jangan kita langgar undang-undang, jangan kita langgar arahan, nanti kita sendiri susah. Walau atas nama kita bilang kita nak kumpul, nak buat kuliah ke, kita kumpul nak buat majlis baca apa burdah ke, nak baca apa sekalipun, kita jangan langgar peraturan, susah orang tadbir kita nanti kita sendiri kita bilang aku sanggup tanggung susah. Betul lah, kita sanggup tanggung susah, tapi orang yang tadbirkan kita juga nanti susah, mereka pun serba salah nanti, ya. Patuh arahan tuan-tuan sekalian, patuh arahan, ya. Apa kalau zaman tenang macam dahulu, memang kita sukalah seramai-ramai orang hadir kuliah kita, sama ramai orang bikin majlis, bikin pasang iklan, kita nak bikin maulid apa semua. Tapi sekarang sedang zaman ujian. Sekarang tengah zaman ujian, yang ada orang dalam wad tak boleh keluar lagi dalam wad, dalam hospital, ya. Kita alhamdulillah kita masih di luar lagi. Kita jaga apa had batas kita, jangan apa sampai nanti payah nanti, keadaannya nanti, begitu. Sekali lagi yang suka nak saya sentuh tuan-tuan sekalian, ya, dalam kehidupan kita, lebih lagi pada zaman-zaman akhir ini, ya. Ingat, ya, perkara-perkara luar biasa, perkara-perkara pelik tu banyak, bukan semua karamah, bukan semua keistimewaan, ya. Yang ada bahkan istidraj dari Allah Ta'ala, bahkan yang ada tipu daya daripada iblis, itu termasuk dalam sihir sekalipun. Kita, bukan aku pengamal sihir, kau bukan pengamal sihir, tapi kau disihir oleh syaitan. Dia punya yang penting bukan jadi wali, tau. Dia punya penting bukan jadi dapat buka nampak benda-benda yang orang lain tak nampak, dengar yang benda-benda lain orang tak dengar. Itu bukan perkara penting. Yang penting jadi hamba yang taat kepada Allah. Yang penting jadi hamba yang junjung syariat. Ingat, syariat itu semua orang, walau setinggi-tinggi wali, walau Nabi sekalipun, Masya Allah, junjungnya lah syariat Allah Ta'ala. Tak boleh terlepas kita dengan syariat. Tak terlepas dengan syariat. Syariat macam mana nak tahu syariat? Ya, belajar. Maka yang penting dari sebelum kita nak pegang syariat, belajar yang asas dari kecil sampai naik. Jadi dengan pegangan ilmu kita itu, dengan panduan ilmu kita itu, kita tak boleh ditipu dengan syaitan. Taruh syaitan tengok kita target, ini orang boleh kita tipu, kita kasih dia benda-benda istimewa, dia rasa dia dah sampai, tapi sebetulnya dia langkah pertama pun dia belum jejak lagi. Langkah pertama tuntut ilmu kepada Allah Ta'ala, untuk macam mana nak takwa pada Allah Ta'ala, apa amal yang kita boleh buat, apa amal yang kita tak boleh buat, apa amal yang mesti kita buat, apa amal yang mesti kita tinggal. Itu penting. Syariat tak boleh tidak. Nombor 1 syariat dulu kita pegang. Kemudian dah naik syariat, belajar dengan kita syariat, tahu nanti kita mendalami ilmu tasawuf kita, terbuka hakikat. Allah yang buka, ya, bukan kita sendiri. Aku nak belajar hakikat.
Bukan ya, dengan syariat kita nanti Allah bukakan hakikat kita, dapat nampak perkara ini kenapa sebabnya, nampak perkara ini bagaimana caranya, dapat perkara ini apa sebab-sebab di sebaliknya. Itu Allah Ta'ala dah membukakan hakikat pada kita. Sampai satu masa nanti kita kenal makrifat akan Allah Ta'ala. Tidak kita tahu ini kecuali taktik Allah Ta'ala. Tidak kita tahu ini taktik Allah Ta'ala, berikutnya begini dan berikutnya begini, berikutnya begini ya. Ini benda bukan yang hakikat dan makrifat tu bukan satu benda yang kita idam-idam lagi ya. Bahkan kalau benda-benda pelik itu tuan-tuan sekalian, bukan semuanya karamah, bukan semuanya karamah. Dia ada 7. Tak apalah saya ulang lagi pagi ni sebelum kita mula baca kitab kita. Dia ada 7 benda-benda pelik ya. Jangan kita nanti ingatkan wah akhir zaman nanti Rasulullah sudah mengatakan orang dipandu dengan mimpi, kita pun suka mimpi yang macam-macam. Nanti kadang ada wali-wali ramai, kita pun ingatkan jangan-jangan aku ni calon walinya. Jangan ya, kita dapat jadi taat pada Allah Ta'ala, kita sujud pada Allah Ta'ala. Mahdi datang, kita jumpa tak jumpa tu dan cerita. Kita taat pada Allah Ta'ala nombor 1. Kau jumpa Mahdi, kau tak taat pada Allah Ta'ala, kau sendiri terkeluar daripada lingkungan tau, keluar daripada lingkaran tau. Kau taat kepada Allah Ta'ala, Mahdi di mana, kau di mana, kau tetap di bawah dia juga. Kau taat pada Allah Ta'ala, itu yang nombor 1. Kalau itu main priority sekali, taat kepada Allah Ta'ala, belajar syariat ya. Automatik kau jadi bawa Imam Mahdi. Tapi kalau seboleh-boleh nak cari keistimewaan, nak cari kehandalan, nak cari benda yang luar biasa, biar dapat bawah Mahdi ataupun nak jadi pegawai Mahdi, siapa bilang? Syaitan akan kasih engkau trik-trik sehingga kau rasa engkau dah orang paling layak sekali, rupanya kau orang yang paling terkeluar sekali. Na'udzubillah min zalik ya. Benda-benda pelik ni ada 7 sama sekali ya. 7 plus 1 8 itu bukan pelik lah, tapi kita masukkan jugalah ya. Yang pertama sekali ialah mukjizat. Mukjizat tidak berlaku kecuali dengan anugerah Allah Subhanahu Wa Taala, dengan redha Allah Taala, dengan angkat Allah Taala, dengan karunia Allah Taala, dengan tetap oleh Allah Taala. Hanya kepada para nabi-nabi dan rasul sahaja. Mukjizat itu maknanya melemahkan musuh, melemahkan orang hujah, orang-orang jahat. Dan dapat mukjizat keluar lidah mereka. Itu namanya mukjizat yang diberi kepada hanya pada nabi-nabi dan rasul-rasulnya. Yang ada nabinya sudah wafat tapi mukjizatnya masih ada kekal. Seperti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antara mukjizat Nabi yang masih kekal iaitu apa? Al-Quranul Karim masih kekal sampai sekarang. Sampai sekarang itu mukjizat Rasulullah. Apa lagi mukjizat Nabi yang masih kekal sampai sekarang? Di kalangan umat Nabi Allah Taala lantik para wali-wali. Itu di bawah mukjizat Rasulullah tahu, keistimewaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Baik, yang pertama mukjizat, yang kedua irhas. Irhasal linubuwatihi. Irhas ialah perkara-perkara pelik seumpama mukjizat, tapi sebelum seorang itu dilantik menjadi nabi dan rasul, masih kanak-kanaknya. Seperti Nabi Musa alaihissalam, masih kecil, ibunya taruh dalam kotak, dihanyutkan supaya mengikut arus, tapi bahkan hanyut lawan arus sampai ke rumah Fir'aun lagi. Yang itu yang dia nak elak, itu yang Allah Ta'ala hantarkan. Itu irhas. Itu irhasnya. Seperti Nabi kita SAW semasa kecil main-main dengan bulan. Sayyidina Abbas tengok Nabi main-main, ketawa. Kenapa Muhammad ni ketawa? Ini ponaannya. Tengok tingkap Nabi Allah gini, bulan ke sini. Bulan mengagah-agah Nabi SAW. Itu namanya irhas. Bagaimana Nabi lahir pada malam Nabi lahir? Apa cahaya terang benderang Nabi pada malam Nabi lahir, segala berhala jatuh, semuanya itu. Itu semua tu irhas. Sebelum ketika kanak-kanak, sebelum menjadi nabi dan rasul, sebelum diangkat oleh Allah Subhanahu Wa Taala secara rasmi menjadi nabi dan rasul, itu irhas. Yang ketiga karamah, tidak diberi kecuali kepada orang-orang wali-wali, dan wali-wali itu diberi oleh Allah Taala karamah kerana mereka istiqamah daripada sekecil-kecil hukum, masuk toilet kaki kiri, pakai tudung kepala, mulut tak mengumpat, taat kepada Allah Taala, taat kepada guru. Dan wali-wali, orang yang taat, yang Allah Ta'ala sebut alladzina amanu wa kanu yattaqun, beriman, iman yazid wa yanqus, iman bertambah dan merosot, mengurang. Tapi wali-wali ini jenis iman yang bertambah. Macam mana dia boleh dapat iman? Suruh dia tak tinggal, tegah dia tidak sentuh. Wa kanu yattaqun, dan mereka orang bertakwa kepada Allah Ta'ala. Takwa mereka la haqqa tuqatih. Mereka buat yang disuruh zahir, mereka buat yang disuruh batin. Mereka tinggal yang ditegah zahir, mereka tinggal yang ditegah batin. Alhamdulillah, hujan lebat pagi ni, kita mohon Allah Ta'ala ampun dosa kita, mohon Allah Ta'ala tetapkan iman kita, mohon Allah Ta'ala pelihara kita daripada segala fitnah, mohon Allah Ta'ala pelihara kita daripada ujian, mohon Allah Ta'ala selamatkan kita dalam ujian, mohon Allah Ta'ala tabahkan hati kita, mohonkan Allah Ta'ala jadikan kita jadi hamba-hamba yang bertakwa kepadanya, mohon Allah Ta'ala kita jadi anak-anak yang taat kepada kedua ibu bapa kita. Kita mohon pada Allah Ta'ala agar anak-anak kita taat kepada kita.
Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala supaya matikan kita dalam husnul khatimah. Amin Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, hujan lebat di sini tuan-tuan sekalian. Jadi karamah adalah wali-wali itu wakanu yattaqun. Dia sangat bertakwa kepada Allah Taala. Dia buat yang disuruh zahir dan yang disuruh batin. Dia tinggal yang ditegah zahir, yang ditegah batin. Yang disuruh zahir, sembahyang, zakat, puasa, sembahyang sunat, puasa sunat, baca Quran, bangun malam, mereka buat. Yang disuruh batin, ikhlas, redha, zuhud, tawakal. Kalau anda masih tak banyak ibadat, jangan sangkalah anda dapat istimewa. Dan kalau anda masih melakukan maksiat juga bukan, ya. Kalau anda belum kuat tawakal, anda belum kuat zuhud, jauh lagi anda daripada kewalian. Jauh yang anda dapat itu selain daripada kewalian lah. Baik, mereka tinggal yang ditegah zahir, mereka yang ditinggal batin. Tegah yang zahir judi, arak, zina, itu yang ditegah zahir. Yang ditegah batin, ujub, riak, takabur, rasa diri istimewa, rasa diri special. Selagi anda masih ada tingkah laku yang sedemikian, anda jauh daripada wali, anda belum dari wali. Walau anda boleh terbang sekalipun, walau anda boleh jalan atas air sekalipun, anda bukan wali, anda bukan wali. Cancel lah, cancel. Sehingga Habib Omar bin Hafiz mengatakan, kalau orang bilang fulan wali, tapi kau nampak maksiat zahir pada diri dia, cemoh dia tak payah, kutuk dia tak payah, tapi dia bukan wali, cancel nama dia, cancel tanggapan kau sudah. Jadi yang ketiga tu karamah yang diberi hanya oleh Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya yang istimewa saja, ya. Berbagai-bagai bentuk karamah, sampai yang boleh terbang, sampai boleh jalan atas air. Yang paling penting sekali ialah istiqamah ibadat pada Allah Ta'ala. Tak semua wali boleh terbang, tak semua wali boleh jalan atas air, tak semua wali boleh kasyaf tengok muka orang dia baca, tapi semua wali taat kepada Allah Ta'ala. Yang keempat, ma'unah, bantuan Allah Ta'ala untuk orang-orang selain daripada wali. Macam kita semualah, macam kita kadang-kadang dibantu oleh Allah Ta'ala. Kita keluar rumah saja, tiba-tiba rumah roboh, kita terlepas flight, tak dapat naik kapal terbang, traffic jam ke, kereta rosak, sampai airport kapal terbang dah terlepas, rupanya kapal terbang meletup. Allah, itu kenapa? Pasal aku wali lah agaknya. Bukan, itu bukan wali. Ma'unah, bantuan Allah Ta'ala untuk orang-orang awam macam kita pun boleh dapat. Itu namanya ma'unah, ya. Jangan kau dapat something pelik aja, ana rasa macam mana ni dah jadi wali lah. Kan bukan jadi wali. Tuan-tuan boleh dengar tak suara saya dalam internet? Tengok dalam boleh dengar, ya. Baik, itu ma'unah. Yang kelima dah masuk yang tak baik. 4 ini baik, yang masuk yang kelima dah tak begitu baik. Istidraj bahkan diberi Allah Ta'ala kepada musuh-musuh Allah. Bahkan orang kafir pun boleh dapat benda-benda istimewa. Istidraj dalam bahasa Jawa kita dilulu, dalam bahasa Melayu ditala. Allah Ta'ala beri hidang, bagi macam-macam, tapi nanti Allah Ta'ala rentap itu sebagai murka Allah Ta'ala. Yang nama nikmat ialah diberi oleh Allah Ta'ala dengan izin Allah, dengan rahmat Allah, dengan redha Allah, dengan cinta Allah kepada orang yang dikasihinya. Itu nama nikmat, dan akan kekal nikmat itu sampai ke jannah. Tapi yang nama istidraj hanya di dunia sementara saja, akan diragut balik, akan direntak balik oleh Allah Ta'ala. Atau orang kafir pun boleh dapat istidraj. Orang kafir pun, kalau padri-padri ni hidupkan orang sembuhkan orang sakit, kena exorcist, kena kesurupan, kena kena rasuk, kita bilang, wah, dia bacakannya, taruh crossnya terus, wah, sembuh. Istidraj. Tok Cha, Tok Sami tu semua tu istidraj. Ada mentera-mentera apa saja sembuh. Pasal apa? Syaitan dengan syaitan sudah pakat. Itu nama istidraj. Orang kafir pun boleh dapat. Orang kafir mendapat istidraj. Itu nama istidraj. Yang keenam, taubih atau ihana. Taubih ataupun ihana, iaitu kehinaan. Bukan makin baik tau, makin buruk. Seperti Musailimah Al-Kadzab. Sahabatnya bilang, kau ngaku Nabi. Muhammad punya sahabat perigi mereka rendah, air dah kering. Muhammad doa jampi-jampi, mohon dia ludahkan, air naik. Aku pun boleh. Dia baca, ya terus jadi perigi buta, tak ada air. Ada orang kau kata Nabi Muhammad sahabatnya matanya mencedel, matanya tak keluar, perang.
Muhammad masukkan, terus sembuh. Lebih sembuh pada biasa. Tu senang, aku pun boleh bikin. Orang sakit mata dia baca. Buta terusnya. Tu namanya makin kehinaan. Tapi dia rasa dia kemuliaan tau. Pantang anak orang sakit, mari wajib baca. Besok masuk hospital budak tu. Nasib baik kau jumpa aku semalam, kau tidak lagi parah lagi. Itu pun dia rasa bagus tau. Itu pun dia rasa dia istimewa. Anak orang masuk hospital kejung sampai kejang-kejang sampai kejung, itu pun dia bilang, nasib baik semalam aku bacakan, kau tidak lagi teruk lagi budak ni. Pasal kau lah budak ni jadi teruk. Allah. Itu namanya ihanah ataupun taubih ya. Orang macam ini janganlah minta dia punya doa, bahaya ya. Kau minta doa, kau rezeki kau sempit, minta doa dia, kau jadi papa kedana. Allah. Kau minta doa rumah kau projek dia siap, mendoa dia rumah kau jadi roboh. Jangan orang gini teruk. Tapi nanti dia bilang, sebaik ente jumpa ana, sebaik jumpa ana, sebaik jumpa ente, nasib tak baiklah jumpa ente. Allah. Itu yang ke-6, namanya ihanah taubih ya. Allah Ta'ala beri, bukan mulia tau, bukan mulia, tapi Tuhan punya diri rasa dia mulia. Tuhan maknanya ada reaksi dia terhadap anak punya tindakan. Allah, jangan ya, jangan. Yang ke-7, sihir. Itu memanglah dah tentu. Hatta orang kafir pun boleh buat benda yang pelik-pelik, benda yang apa namun sihir tak boleh lawan akan karamah dan mukjizat ya. Itu sihir. Dia biasanya menggunakan bantuan daripada syaitan dan jin ya untuk melakukan perkara-perkara yang pelik dan aneh. Anda punya pelik dan aneh tu macam mana? Ada yang 1 ke-8, yang ke-8 lagi tak masuk dalam ini 7, tapi kita sebutkanlah di sini, iaitu apa? Setengah gila. Orang gila kan boleh nampak macam-macam, cakap sendiri, bual sendiri, apa semua gitu. Ini ada perewangannya ni, ada yang menemani dia. Orang tak nampak, dia nampak. Apa yo sih? Apa wes edan? Apa betul ataupun apa dah jadi gila? Kalau dah jadi gila macam gitu, ana dah mula nampak-nampak atau ana dah dengar-dengar. Kadang kalau ana bicara, itu orang faham-fahamlah ana sedang bicara dengan ana punya pendamping. Gila namanya. Kalau tak gila pun separuh gila. Begitu ya. Itu nombor 8 tu kita tak, sebab dia tak special, sebab itu kita bukan masuk dalam 7 ini ya. Ini kita sebutkan aja ya. Hati-hati, tidak anda gila. Jadi normal person dah cukup bagus. Orang yang tak nampak apa-apa, tak dengar apa-apa, tapi dia ikhlas dan ditawakal pada Allah Ta'ala, iman sejati, itu lebih baik daripada kau nampak apa-apa tapi you are still bad, you are still dirty and you are far from Allah Ta'ala. Itu kita tak mahu. Berlindung sama Allah Ta'ala daripada kena yang sedemikian itu. Biar jadi orang biasa. Biar jadi masa tengok tuan-tuan guru kita, tengok habib-habib kita, kiai-kiai kita, tak ada senantiasa nak menonjol jadi orang istimewa. Ada orang ada supernatural. Nak boleh supernatural, kau masuk Hollywood, boleh terbang jadi Superman. Itu filem lah, suka hati kau. Itu kalau kau nak jadi supernatural, kau masuk Hollywood, dia boleh jadikan kau Superman, boleh terbang sekalipun. Allah, itu namanya kartun ya, itu namanya kartun. Kita Islam bukan atas dasar ini. Jangan nak begini, nanti bagi akhir zaman syaitan serang macam-macam, termasuk ini istimewa pun dia boleh beri. Sampai kita rasa aku dah sampai martabat. Mahdi datang, kau paling awal reject dia nanti. Nauzubillah. Pasal kau rasa Mahdi ni tak selain dengan kau, tak satu line dengan kau. Mahdi wali, karamah, syariat tak tinggal. Syariat itu dia junjungnya. Semua yang diterapkan orang bukan setakat karamahnya saja. Tuan-tuan sekalian, mari saya jalan sama saya, jalan atas air. Mari saya bawa terbang. Bukan begitu saja. Sembahyang tak tuan-tuan sekalian? Tutup aurat ke tidak tuan-tuan sekalian? Campur laki-laki perempuan tidak tuan-tuan sekalian? Takwa pada Allah Ta'ala ke tidak? Akidah macam mana tuan-tuan sekalian? Itu yang datang, itu nombor 1. Dia akan pantau, dia akan bersihkan tuan-tuan sekalian. Kena sedar, kena tahu ya. Baik, sebelum kita baca kitab, sekali lagi sebagai rumusan. Yang pertama tadi, jadilah orang ikut arahan. Senang orang atur kita, senang urusan kita. Orang tak payah komplainkan kita, orang tak payah cekkan kita, orang tak payah warningkan kita. Kita patuh akan arahan. Patuh arahan, senang ya. Dan kegiatan kita pun dapat terus. Walaupun sedikit, setakat internet pun dapat terus. Kalau sampai kita melanggar aturan, langgar peraturan, orang kena stop kita tak? Kena stop kita. Nanti yang payah, yang rugi kita dan masyarakat semuanya ya. Jangan begitu ya. Dan zaman Mahdi paling penting ikut peraturan. Jangan dia bilang 1 engkau nak bilang 2. Apalagi dia bilang 1 engkau nak bilang 10. Jangan. Apa disuruh patuh, walaupun pada engkau macam tak ada apa-apalah, tak ada apa-apa, sangat apa-apa. Dengan tak patuh tu saja engkau dah termasuk dalam tipu daya syaitan. Praktis patuh dari sekarang. Praktis patuh daripada sekarang ya.
Yang kedua tadi, jangan idam-idamkan sangat benda-benda yang pelik-pelik yang supernatural ini. Takut syaitan ambil bahagian. Syaitan ambil bahagian. Kalau tiba-tiba kita terpesona, kita sangka kita dah dapat kedudukan, kita dah dapat keistimewaan. Tetapi rupanya kita masih jauh dan terbalik. Kena faham ini tuan-tuan sekalian. Dia mudah-mudahan Tuhan lindungi kita. Dapat jadi orang sesimpel-simpel tetapi taat pada Allah Ta'ala, sembahyang tak tinggal, puasa tak tinggal, buat yang sunat tambah-tambah apa yang patut. Jadilah daripada kita sangka dah istimewa ataupun kita nampak something yang pelik. Itu bukan istimewa kalau kitanya orang yang tak taat pada Allah Ta'ala. Itu bukan istimewa, itu istidraj namanya, ya. Jadi mudah-mudahanlah Tuhan bimbing kita dapat baca kitab kita sikit. Minta maaf ya, kadang sebelum baca kitab ada perkara-perkara yang perlu saya sentuh dululah. Nanti nak tunggu besok-besok dah tak ingat. Dan apa tambahan pula, apa itu yang Allah Ta'ala ingatkan kita untuk sebut, maka itu yang kita sebut sebagai apa, sebagai sama-sama mengingati dan pesan-memesan antara kita sesama Islam, antara kita dengan saudara-saudara kita. Yahdil hairina dhiya'uhu wa fil hashri willul mursalina liwa'uhu talaqqa minal ghaibil mujarradi hikmatan biha amtarat fil khafiqaini sama'u. Oh, kekasih kita Nabi Muhammad, damba